Aku akan pergi tak lama lagi. Bangsa yang merdeka, bangsa yang mulia, sekarang sanggup menjual hak yang sedikit. Hak memilih, hak mengundi untuk mendapat kesenangan tanpa usaha. Kesenangan yang sedikit. Maruah dijual, bangsa dijual, tanah air dijual, segalanya dijual untuk nikmat yang tidak kekal, nikmat yang sementara, yang sedikit sahaja. Politik yang menyelamat menjadi politik yang menghancur. Pemimpin semakin tamak untuk tempat dan kedudukan tinggi. Perbuatan yang haram dihalalkan. Nama Allah diperalatkan, dijual untuk nikmat yang sementara di dunia, akan kembali kah bangsa? Menjadi bangsa yang dijajah, dihina dan diperhambakan. Wahai bangsaku, begitu mudahkah kamu lupa? Aku akan pergi tak lama lagi. Dapat aku pejam mata dan hembus nafas terakhir kerana bangsaku, negaraku masih mulia, masih bermaruah, masih dipandang tinggi, atau mataku terbeliak, nafas tersesak, terhenti kerana segala yang diperjuangkan luput ditelan nafsu. Ya Allah, lindungilah bangsaku. Sedarkanlah mereka. Sedarkan mereka bahawa Engkau tidak akan mengubah nasib bangsa, melainkan bangsa itu sendiri cuba mengubahnya. Mengubah sendiri, membendung nafsu. Kerana Allah, kerana agama, kerana bangsa, kerana negara, biarlah aku pergi. Mata terpejam rapat, nafas perlahan